Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey, awak kita, untuk episod sebelum ni kita ada buat sikit aktiviti perlombaan dari track hingga ke City 2, iaitu dekat Montel lah awak kita, belum masuk City 2 lagi lah. Dan dalam masa yang sama memang terbaiklah kereta ni tergelang awak kita, sebab saya ni kan seorang pengadil, kenalah sampai awal sebelum pelomba sampai. Memang padu-padu kereta awak kita semua, laju-laju dia orang punya tu. Sekejap aja terus sampai dah di Montel City 2 kita. Jadi untuk sekarang ni kita dah sampai dah City 2, kita boleh dah mulakan untuk aktiviti yang seterusnya, iaitu aktiviti auto show kita. Tanpa buang masa, jom kita akan mulakan kita punya aktiviti yang lanjut. Let's go. Relax. Tapi bijak lah pun dia, warna-warni awak kita, pandai dia orang buat. Okay. Lambat pagi, pagi sebelah. Okay, terbaik lah, mantap-mantap kita. So, okay, tahniah kepada pemenang bagi perlombaan Track to Montel City 2. Okay, yang pertama jatuh kepada saya sendiri. Tak adalah, saya tak masuk aktiviti. Okay, yang pertama jatuh kepada EAWX. Kedua jatuh kepada Kairi. Ketiga jatuh kepada Yafiq. Keempat Nova. Kelima Ipe. So tahniah korang. Saya memang luck lah tadi. Tengah-tengah berubuk nak keluar pintu kecil tu, saya terjatuh di dunia bawah tanah. Saya jatuh dunia bawah tanah. Lepas tu teleport, dia tu teleport sendiri. Auto recau lah, tunggu apa lagi. Patutlah. Taklah, rebut. Macam mana Rindu boleh keluar? Rebut tadi ada sebuah kereta, saya tak perasan. Dia langgar saya, pum, tergelam masuk dalam bawah tanah. Saya kata, aduh, tak guna betul. Tak apalah, saya kata. Tengok-tengok ada lak. Oh, kata memang lak. Apa lagi? Tinggal korang lah. So, parking tak? Parking tak. Jap. Saya masuk bawah tanah kat tadi. Tu lah. Kalau bawah tanah, tu boleh tubik. Ni parking satu ni. Tolong parking. Fah. Ni sekarang ni kita nak auto show pula waiter. Ingat tahniah. Nanti boleh claim hadiah. Itu kereta merah satu lagi tu parking tu. Dekat sini. Ni apa? Yang event ni Auto show. Pemenang ni. Auto show. Pemenang dia jatuh kepada EAWX. Kedua Kairi, ketiga tu owner. So dua je lah pemenang sebab owner dah ambil nombor 3 lah. Nova nombor 4 Fah. Sayang sikit lagi Fah. Sepatutnya tadi owner boleh nombor 1. So owner terlajuk tadi, dia tak sempat masuk motel. Dia nak pergi mana entah, sampai ke depan sana. Lepas tu tengok EAWX masuk. Lepas tu carry owner menghilang. By the way, terbaik. Okay, awak kereta. So sekarang ni saya akan mula OSHA satu persatu, dan saya akan open bloom juga sebab ni permintaan peserta. Okay, kita layankan je. Okay, ready eh. Owner boleh dah OSHA. Saya pun start OSHA juga. Kita sama-sama OSHA kereta sama sendiri. Okay, awak kita. So sekarang ni saya akan tutup hari ni dan kita akan buka belum, membuktikan kita OSHA betul-betul. Wow, lawaknya kereta waiter. Tapi tak nampak lah tulisan bila buka belum sangat waiter. Okay, ini kereta AAWX waiter. Wow, dia bila kereta dia datang, saya kata wow, lawak dia punya design waiter. Dia pandai kan. Tapi tak kena lah Monster Energy warna merah bagi saya, pendapat saya lah. Tapi bahagian tepi dia lawa waiter. Ui, warna-warni wey kok. Macam mana dia buat warna-warni macam tu? Ui, memang rare lah. Bagi saya lawa lah. Bila dia sekali dia masuk mana-mana event, memang lawa kata dia. Ada serta tu tak. Yang inilah paling rare waiter. Dan orang lain tak ada pun waiter. Dia punya lampu yang lain. Oh ya, kalau owner dia berkelik-kelik eh. Owner dengar ni. Owner benda apa? Bersignal. Owner dah terkeluar. Owner double signal awita. Oh, baru saya faham. Mana ni berkelik-kelik tu double signal punya. Owner lah rare awita. Owner terkeluar. Okay, tak apa, kita lanjut. Ok,
Okey, di sini yang lain biasa je kita tengok waiter. Dia kosong macam biasa. Inilah carry kalau korang nak kenal kereta dia. Akan ada nombor plate macam ni. Lepas tu dia punya kiri kanan dia memang kosong. Memang macam tu waiter. Hai, kau lalu ni nak lalu kat mana ni? Weh, semak lah baju dia waiter. Okey, ni kereta saya waiter. Kereta saya simple je. Tak ada banyak-banyak sangat waiter. Sebab ni saya pun dapat daripada sponsor waiter. Cuma kad kosong ni saya rasa nak tambah sesuatu lah nanti. Supaya nampak full sikit. Okay. Yang saya tak ada banyak sangat nak komen waiter. Kita lanjut ke kereta Nova pula waiter. Ini sebenarnya macam di lain ni kereta Nova. Tapi tak apalah, kita benarkan. Sebab kereta ni pakai top up waiter. Terpaksa lah juga kita kata rengahkan sikit. Ui, ada anime apa benda ni? Saya tak kenal anime ni waiter. Okay, come on. Oh, dah ada masuk ni. Wah, lawa waiter. Dulu tak ada. Dah boleh masuk ke? Dulu tak buka pun pintu ni. Oh, dah boleh masuk eh? Dah. Mantap ah. Okay, kita lanjut ke kereta Ipeh waiter. Ipeh ni dia kalau kita tengok memang lawa bagi saya. Warna dia buat ni lawa, warna hitam metallic macam tu waiter. Macam dia tak ubah apa-apa, semua hitam. Cuma dia tak ada design sebab kita auto show ni kita buat design waiter. Tak apa. Bagi saya memang lawa. Kalau kita tengok real life kereta macam ni memang lawa waiter. Cuma sekarang ni pemilihan atau owner belaka. Dan ini kereta Amiru. Ini donat buru. Itu boleh lah tu. Bagi saya okey lah. Kalau biasa, kalau real life kurang kita jumpa yang stiker kat tepi. Tapi yang ni kita buat auto show benar-benar kereta yang paling cantik waiter. Paling kekemah waiter. Jadi kita tunggu dia lah kereta owner nanti waiter. Owner belum sampai lagi. Bagi saya dah usia semua. Cuma kita tunggu owner. Sekejap kita tengok owner dulu kat mana. Okay, owner dah laju dah tu bagi, datang. Bagi hotel okay. Yang ada lah. Hotel RM5. Okay, jom ada orang masuk beli hotel tu. Oh, Grand Rock eh. Sewa bilik lu. Kita kan buat auto show sini. Sewa bilik lu. Takut esok ke. Hotel murah lah. Kata-kata. Ya ke? Ha, yang mana dah dapat kunci ke tepi lah. Yang mana dapat kunci tu ke tepi lah. Cik. Keluar. Tak. Saya tukar tunjuk arah. Saya tukar tunjuk arah. Cik, kunci bilik nombor apa? Saya boleh tunjukkan bilik cik. Air mineral satu. Bilik nombor 356. Okey, jom. Cik boleh ikut saya. Air mineral dalam bilik. Cik boleh ikut dalam bilik. Cik boleh ikut saya. Sini. Mana baik? Dah, cik cabutlah cik. Cabutlah mai sini. Saya tolong bawa kau. Boleh lah cabut tu. Tak tahulah cik. Cik melekat. Mai sini ikut saya. Bilik 356 dekat sini cik. Sini. Okey. Cik jaga sikit cik. Tangga ni cepat roboh ni. Hati-hati sikit naik. Okey. Okay, bukan. Itu bilik 456. Ni 678 cik. Ni 910 sebelah. ini bilik cik 346. 356 ah. 346 ke 356? Ni 356. Amiru. Cik. Cik Amiru, bilik anda kat lain. cik anda dekat lain. Okey, selamat bernikmati. Abang Ahmed dah keluar. Abang Ahmed. Abang pakai Ahmed keluar. Ini bilik dia lah. Dia buat apa tu? Berenda eh. Cik apa macam bafta berlubang je. Kena saya nak mandi. Apa masalah cik? Weh, saya tengok tak okey je. Bafta berlubang tu. Itu tu mandi siapa ping ni. Okey je cik. Tak ada apa-apa. Kalau nak air nanti cik buka je paip tu. So yang lain main ikut saya. Kita pergi ke bilik lain. Keluar. Weh, janganlah masuk bilik orang. Okey. Puan Kerry, diorang ni bilik berapa? Bilik 111. Mana yang 111? Saya nak tunjuk bilik ni. Semua. Semua jom. Ikut saya, cik. Tutup pintu ke, cik?
Weh, tarik lah. Aduh, manja lah di sini. Hotel dah lah murah. Motel dah lah murah. RM50 je. Cik dia tarik. Kosong lah. Mana? Mana mana pintu? Mana pintu, cik? Okey, jap saya tarik. Okey, saya jadi pintu. Saya jadi pintu. Pergi, cik. Saya jaga. Pergi. Okey. Nama-nama ID card. Nak masuk ID card. Cepat masuk. Weh, ya tak berkenan keluar dulu. Ya tak berkenan keluar dulu. Ini saya penjaga pintu ni. Oh, owner dah sampai. Saya ingat owner tak sampai lagi.